Assalamualaikum dan hai. Video kali ini kita akan menggunakan satu fitur ataupun feature yang disediakan oleh GitHub, iaitu GitHub Page, di mana anda boleh menggunakan GitHub sebagai host ataupun tuan rumah untuk memaparkan laman sesawang anda di internet. Jadi mudah saja. Pertama sekali, anda hanya perlu buat folder. Okey, folder. Dan pastikan anda telah install ataupun anda telah pasang git di telah pasang git di peranti anda. Jadi saya baru delete, saya akan restore semula. Jadi setelah anda download git, okay, jadi jika anda tidak tahu di mana anda muat turun git, anda boleh tekan git download dan anda pilih di cara yang pertama ini, dan anda cuma tekan download 2.30.1 for Windows. Setelah anda muat turun, anda cuma tekan git, yes. Jadi saya akan hanya tekan next, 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 dan install. Jadi dia akan ambil masa sikit untuk memasang git di peranti anda. Okey, jadi sementara kita tunggu, kita pergi ke new folder kita ni. Kita akan namakan semula new folder kita ni sebagai GitHub Page. GitHub Page. Dan di GitHub Page ni, anda cuma masuk ke GitHub Page. Dan anda tekan right click di sini dan open with code. Kalau anda menggunakan Visual Studio Code, jadi anda boleh menggunakan open with code. Dan anda cipta satu file yang diberikan nama sebagai index.html. Kerana GitHub Page, dia memerlukan, dia akan mencari file index.html, dia akan menjadikan file ini sebagai file utama di mana dia akan memaparkan laman sesawang anda. Okey. Jadi kita dah berjaya pasang git page di peranti kita. Okey, jadi di bahagian index.html ni kita cuma cipta. Saya akan berikan nama sebagai GitHub Page Dev Zaim. Saya akan masuk ke H1. Di sini ialah GitHub Page Dev Zaim. Dan kita akan tulis selamat datang ke GitHub Page. Okey, tapi sebelum tu perlu saya tekankan, coding yang anda masukkan ke dalam ataupun laman sesawang yang anda hendak masukkan ke dalam GitHub Page, dia perlulah dalam keadaan statik. Bermaksud GitHub Page dia tidak akan, bukan tidak akan, dia tidak menawarkan servis ataupun modul seperti bekalan data MySQL, seperti web server ataupun pelayan web. Dia tidak memberi servis ataupun dia tidak menyediakan servis-servis ini untuk anda. Jadi anda pasti anda perlulah memastikan laman sesawang anda ni dalam bentuk statik. Melainkan anda menggunakan bekalan data ataupun database di luar daripada GitHub Page, seperti mungkin anda menggunakan MongoDB, anda menggunakan Firebase. Jadi anda boleh connect ataupun anda boleh berhubung dengan bekalan data yang luar daripada GitHub Page. Jadi anda tidak boleh menggunakan MySQL lah di dalam GitHub Page ni. Okey, jadi setelah kita mencipta index.html, saya akan buka, saya akan delete ni dulu. Saya akan buka git page di sini, di file GitHub Page yang kita baru cipta ni. Okey, di sini. Okey, dia akan tulis main lah di ujung ni sebab itu adalah nama file utama. Anda pergi ke sekarang kita akan mencipta satu repository di mana laman sesawang kita akan dicipta berdasarkan repository ini. Jadi anda boleh cipta dua cara untuk anda cipta repository. Salah satu di sini, anda tekan tanda plus ni atau tanda tambah di sini, dan anda tekan new repository ataupun anda tekan new di sini. Jadi saya akan berikan nama GitHub Page, GitHub Page Tutorial. Ok, jadi di sini anda boleh pilih sama ada anda nak public ataupun private. Tetapi memandangkan kita menggunakan servis percuma daripada GitHub, jadi kita hanya boleh menggunakan public sahaja. Kalau anda
Okey, jadi bila anda guna public ni, coding anda boleh dilihat oleh semua orang di dalam dunia ini. Itu adalah salah satu dia punya, orang panggil, dia punya kelemahan lah. Tapi kalau anda mahu menggunakan GitHub page, anda mahu GitHub menjadi anda mahu GitHub menjadi tuan rumah ataupun host untuk laman sesawang anda, tapi pada masa sama anda tidak mahu coding untuk laman sesawang anda dilihat oleh orang lain, anda boleh menggunakan private repository. Tetapi anda perlu membayar untuk servis tersebut. Okey, jadi memandangkan kita tak ada duit sekarang ni, kita hanya akan menggunakan public sahajalah. Jadi kita akan create repository. Okey, setelah dia create repository, dia akan suruh kita untuk masukkan semua coding ini, semua arahan ini di dalam git bash kita. Memandangkan kita dah buka git bash. Okey, saya akan buka di sebahagian sebelah ini. Saya akan besarkan. Okey, saya akan besarkan. Okey, pertama sekali kita tulis echo GitHub page readme.md git init git at readme.md git commit slash m commit pertama ataupun first commit git branch slash m main git remote at origin, dan anda copy pautan ini dan masukkan di sini, tekan enter. Dan akhir sekali git push slash u origin main. Okay, jadi dia akan memasukkan file readme.md sahaja, dia tidak memasukkan file index.html yang kita baru cipta tadi. Okey, anda nampak di sini kosong, tiada index.html. Jadi kita akan memasukkan index.html kita dengan menggunakan git add index.html. Jadi git commit slash m masukkan index.html. Dan akhir sekali git push. Git push ini dia akan memasukkan file yang telah kita commit ke dalam repository kita. Okay, jadi kalau saya refresh, anda boleh lihat telah ada file index.html kita. Okay, jadi untuk menggunakan GitHub page, anda pergi ke setting. Okay, anda scroll ke bawah dan anda akan jumpa GitHub pages di sini. Anda tekan di bahagian di ruangan ini dan anda pilih main. Pastikan di bahagian root dan anda tekan save. Okey, jadi dia akan mengambil beberapa minit untuk mencipta laman sesawang kita. Tapi sementara kita menunggu, anda akan dapat lihat di sini dia warna kuning di sini. Dia anda kena tunggu dia menjadi logo ataupun simbol right yang berwarna hijau, baru maksudnya laman sesawang kita telah pun siap dibina. Tapi sebelum tu saya nak cipta lagi satu file yang diberikan nama sebagai index.js. Jadi file-file yang kita bina ataupun yang kita cipta sekarang ni semuanya berbentuk statik. Jadi anda boleh menggunakan script src slash dot index.js. Anda tidak boleh memasukkan, anda boleh memasukkan file PHP, tetapi anda tidak boleh menggunakan PHP seperti fungsi-fungsi PHP seperti post ataupun get ataupun fungsi di dalam PHP, loop dalam PHP. Jadi anda tidak boleh menggunakan PHP di sini. Kerana mungkin saya rasa mungkin pelayan di bahagian GitHub tidak menjalankan coding PHP. Jadi kerana itu kita tidak boleh menggunakan PHP di dalam GitHub pages. Okay, jadi di index.html kita akan menggunakan console.log. Kita telah berjaya. Kita telah berada di GitHub page. Okey, jadi sekarang ni saya tak masukkan lagi file-file yang baru ni. Okey, jadi sementara kita tunggu, saya cuba refresh tengok dah siap belum. Okey, jadi dah siap di bahagian environment ni. Anda nampak di bahagian environment ni. Anda tekan di sini GitHub pages dan anda boleh tekan di bahagian view deployment di sini. Dan di sini dan inilah laman sesawang yang telah kita cipta tadi. Di sini ialah GitHub page dan Zaim. Selamat datang ke GitHub page. Okay, jadi saya scroll, saya besarkan. Okey, jadi kalau anda perasan, kalau saya pergi inspect element console,
tiada indeks, tiada console.log yang kita tulis di sini. Ini kerana kita tidak memasukkan lagi fail ini ke dalam repository kita. Jadi saya pergi semula ke sini. Jadi untuk sekarang ini kita telah membuat perubahan kepada dua fail, iaitu index.html dan index.js. Tapi takkanlah kita nak tulis git add index.html, lepas tu kena tulis lagi git add index.js. Anda tidak perlu tulis banyak git add banyak kali. Anda hanya boleh menggunakan, anda hanya perlu menggunakan git add dan anda masukkan titik. Titik ini bermaksud dia akan mengambil semua fail di dalam, dan dia akan masukkan semua fail. Dan lepas tu kita akan git commit tambah fail javascript. Lepas tu ada git push. Ok, jadi sekarang ni dia dah berjaya masukkan. Ok, jadi kita cuba refresh. Ok, jadi dia dah berjaya masukkan index.js. Ok, di bahagian ni kalau anda refresh, ok, jadi dia belum update, dia belum kemas kini lagi. Mungkin dia akan mengambil beberapa minit. Anda perlu lihat di bahagian ini saja, nampak dia tunjuk warna kuning di sini. Saya refresh, ok, dia dah tunjuk right. Jadi cuba kita refresh. Mungkin kita kena pergi ke GitHub page. Oh, di sini kita perlu tekan view deployment di sini. Ok, jadi inspect element console. Oh, dia tidak menjalankan index. Oh, kerana kita tidak memasukkan index.js. Okey, jadi dia telah masukkan index.js kita. Saya tak tahu kenapa tadi dia tak masukkan. Mungkin dia mengambil masa sikit untuk kemaskini data yang terdapat di bahagian server. Jadi sekarang kita dah berjaya masukkan JavaScript kita di dalam repository ini, dan kita boleh lihat pautan ini. Kalau saya berikan pautan ini kepada anda, anda boleh akses pautan ini selagi mana saya tidak delete ataupun saya tidak padamkan repository ini. Sekali jika saya padamkan repository ini, secara automatik pautan, kalau anda cuba akses pautan di sini, anda tidak akan jumpa file ataupun coding yang telah saya masukkan di repository ini. Ok, jadi selain itu anda juga boleh masukkan custom domain, di mana jika anda mempunyai domain anda sendiri, mungkin anda dah beli devzaim.com contohnya, ataupun example.com. jadi anda cuma perlu masukkan di sini dan anda tekan save. Dan lepas tu di bahagian domain, anda perlu menguruskan DNS anda ataupun anda perlu manage DNS anda supaya dia point ataupun dia ditujukan DNS tersebut ke pautan di sini, pautan yang diberikan ataupun pautan yang telah diciptakan untuk repository kita di sini. Okey, jadi memandangkan sekarang ni saya tidak mempunyai domain yang custom ataupun domain saya yang tersendiri, jadi saya tak boleh nak tunjuk. Tapi kita telah mencapai objektif kita, yang itu untuk menggunakan GitHub page di mana kita boleh menggunakan hosting yang percuma ini. Okey, jadi setakat itu saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera.